minggu ni orang lama juga ni. Haa ni palung ni. Haa tak lama tidur dah. Oh tu. Sejak ni 1973. Kalau main Penang tak tahu nak makan tang mana, haa tengok video makan Garuda Studio. Haa boleh pilih dah dan boleh tahulah nak makan tang mana. Haa ingat tu nak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dah ni saya dekat Bukit Gedung Bayan Baru. Tengok ni semua kedai-kedai ni. Ah, ada ni. Ada mi goreng Bukit Gedung ataupun dia panggil mi goreng Pak Long Corner. Ah, tu dia tu. Okay, mi goreng orang lama juga ni. Nah, tengok ni, Pak Long Corner sejak 1973. Wih, lama dah ni. Mi kuih tiaw bihun pasembur biasa RM5. Kalau campur soto RM6. Biasa RM5. Kalau campur soto RM6. Ah. Dia ni, Pak Long Corner. Masih harga lama. Harga lama. Buka pergi apa? Buka 3.5 sampai. Sampai 9 macam tu lah. Cuti? Hari Senin cuti. Tu dah, hari Senin jangan main eh. Tangan ni dapat cuti. Ya, kalau mi goreng ni dia mesti ada kuah cabai kan? Cabai. Ini kuah cabai lah. Ya, cabai. Kuah cabai. Kuah apa? Mi rebus ada? Kuah udang. Kuah udang. Oh, mi rebus kuah udang. Ni, so kuah cucuk udang, kalkate semua ada lah ni. Ha. Nah, ni anak palung ni. Lalu petang-petang ramai orang order orang menjual. Dia mampir kurang sikit. Oh. Petang. Tu kuah cabai. Ha ni. Ha ni kuah mana? Kuah mana? Ha. Yang kata kuah udang tu. Ada tak? Oh. Udang kuah. Oh, kuah udang lain pula. Ha mana? Ada kuah udang. Oh, ni kuah udang. Oh, okey, okey, okey. Dia campur tiga-tiga, ha? Ada, mi goreng tak? Oh, mi goreng tak. Yang tu kalau mi rebus, ya? Ya, kita tolak ni. Jangan-jangan jumpa dah lah ni. Oh. Ini ayah otaknya tu tahun 73. Tahun 73? Oh, ayah dia mula berniaga. Ah, mana kata ni anak dia ni? Mana kata generasi kedua? Haa, macam tu lah. Generasi 3 dari Semara. Oh.
Sige ako ha. Sa pwede ayan doon. Kuwana. Sige ako ha, doon dyan pa. Lamo ha? Oto ka. Dekat, dekat na mana doon? Kampung Baru. Kampung Baru? Peta tolak macam ni juga? Ya. Ah. Kampung Baru. Dekat dengan Hamidiah tu bukan? Ada. Dekat Kampung Kampung Baru Sungai Sungai Aka? Ya. Oh, Kampung Baru Sungai Aka. Ya, ya. Yang tu pun petang ada berniaga? Ya, ah. Ah, nak ada berniaga dekat Sungai Aka tu, Kampung Baru. Tak apa, nanti kita cari lebih. Haa, tengok belanga ni jenis belanga berkilat ni. Kan, lalu mamak, mamak ni belanga hitam tu. Belanga steel. Haa, ni steel. Belanga besi tu. Dia apa-apa kena try dulu. Oh tu tengok tu. Salut cabai tu. Haa, ni palong ni. Ya. Haa, tu dia ni. Palong orang lama ni. Oh, dia. Sejak ni. 1973. Sampai kelar ni, anak cucu pun semua ikut jejak juga lah. Ya. Haa. Sebek kita kan ni. Dia jumpa dengan Pak Long kita. Anak dia Kajang. Oh, yang tu meniaga ni juga? Meniaga dia. Meniaga. Oh. Dia buka di sana ah. Depan sekolah alami. Depan sekolah alami Kajang. Oh, tu dia tu. Tu anak Pak Long. Tengok cara Pak Long goreng mi. Cara orang lama dia lain sikit. Dia tak kalut eh. Cara orang lama goreng tak kalut sangat. Nah, dia santai-santai ya. Di Penang ni banyak depa pakai api arang tu. Di pakai arang dah tak pakai dah. Oh. Padah dah. Tu lah. Dia sedang kontrol lah. Semua takut bayar orang. Oh. Semua berdua dapur bayar. Oh, oh dulu masak pakai api arang juga. Lepas tu Pak Long dah tukar main pakai gas senang. Tampak ni ramai.
main order ni, balik kerja ni. Ha ni mi goreng mamak juga. Tapi Pak Long yang goreng. Warisan Pak Mentua Pandung kata ni. Oh, tahun 73 tu 5 kupang harga. Ya. Ah, tu jaru. Ni warisan Pak Mentua ni. Mana Pak Lulung belajar daripada Pak Mentua lah. Belajar dari Abang Ipang. Oh. Ni dengan Lipung. Oh, belajar dari Abang Ipang. Tapi warisan Pak Mentua. Mana kata Pak Mentua lu jual mi goreng jugalah. Ya. Ha. Telur kubang. Ha, tu jaru. Warisan Pak Mentua lah Pak Lulung kata ni. Ha, kau mana pun kena cuba, try test. Ha, Pak Lung kata tu. Ida tak tahu macam mana rasa. Ni mi warisan daripada Pak Mentua ni. Ha, mi rebus pun banyak order ni. Dia bau paper. Oh, sampai pencin ni. Ya. Yeah. Paper bukan ni.